Cita-cita awak ni besar nanti? Cita-cita ni jadi hafizah. Alhamdulillah, Masya Allah. Dah berapa banyak Al-Quran hafal? Ini dah sampai Al-Imran. Masya Allah, dah hafal sampai surah Al-Imran. Okey, Anggun-Anggun nak cita-cita jadi apa? Jadi besar nak jadi apa? Nak jadi doktor haiwan. Doktor haiwan sebab sayang kucing. Masya Allah, hebat. Amin. Ni? Aris nak jadi apa? Aris nak jadi apa? Besar nak jadi datuk. Soleha. Nak jadi soleh. Amin, amin. Nak jadi polis ke? Dia cakap dia nak jadi polis. Jadi polis. Nak jadi dancer. Taklah. Jadi dancer. Okey. Okey, Abrisham. Jadi polis. Ni dia nak jadi polis. Nak jadi polis. Nak jadi Hafiz. Dia nak jadi Hafiz. Hafiz. Oh, Hafiz. Hafizah in Hafiz. Masya-Allah. Amin. Ni sampai. Hari nak sampai. Abata. Oh, dah sampai Abata Iqra. Okey, okey. Ini Abrisham cita-cita nak jadi apa? Spiderman. Hebatnya, Masya Allah. Tapi pakai baju Batman. Bukan baju Batman, dia pakai baju Mickey Mouse. Mickey Mouse. Tapi nak jadi Spiderman. Boleh. Kenapa nak jadi Spiderman? Mana? Sebab apa nak jadi Spiderman? Sebab Spiderman yang tali. Oh, nak sebab dia boleh panjat-panjat tali macam tu. Dia boleh terbang. So Abrisham nak terbang. Oh, okey. Lagi? Nak tambah apa-apa tak? Saya nak tambah princess. Saya nak tambah fireman. Saya nak tambah doktor haiwan. Saya nak... Ilah yang buruk lah.